Halo guys, selamat datang ke YouTube channel saya. Nama saya Edi Nebin dan YouTube channel saya ada Mr. D. Hari ini saya ingin kongsikan berkaitan dengan kegagalan saya menghadapi STPM. Jom. Terima kasih guys kerana datang ke YouTube channel saya. Hari ini saya ingin kongsikan berkaitan dengan kegagalan saya waktu berada di STPM. Saya mulakan waktu saya bersekolah di SMK Kanibungan, yaitu pada tahun 2009 saya telah pun berjaya menghabiskan SPM dan mendapat keputusan yang agak memuaskan, yaitu 2E, 4B, 3C dan 2I. Ya, saya memang mempunyai 2I. Selepas mendapat keputusan itu, berbekalkan dengan keputusan itu, saya dengan kawan-kawan saya terus menyambung pelajaran ke peringkat STPM, yaitu Kepitas. Walau bagaimanapun, dengan ilmu yang cetek juga knowledge yang cetek, saya mempunyai beberapa masalah. Yang pertama adalah saya menyambung pelajaran ke STPM, saya hanya mengikut rakan-rakan untuk menyambung STPM. Itu maksudnya kita ikut dengan member lah kan. Itu menyebabkan saya tidak mempunyai matlamat yang jelas. Ketiga, tidak mempunyai cita-cita yang jelas. Dan kesannya adalah sewaktu habisnya STPM itu, saya telah mendapat keputusan yang gagal, yaitu tidak dapat menyambung ke mana-mana Universiti Awam karena saya hanya mendapat keputusan 2B, 2C dengan hanya 3 kredit saja. Dan ini menyebabkan saya tidak dapat menyambung ke mana-mana Universiti Awam, yaitu 2C, 1C, C-, yaitu bahasa Malaysia. Kenapa bahasa Malaysia saya C-? Ini adalah disebabkan saya percaya waktu SPM saya dapat E tolak atau E-, dan apabila saya ambil subjek di STPM pula, saya merasakan bahwa saya mampu untuk angkat, tetapi masalahnya saya tidak mampu untuk angkat dan gagal. Dan kesannya apabila saya tidak dapat menyambung ke mana-mana universiti, pertama adalah saya memang merasa depres dan murung. Saya percaya di luar sana yang mengambil STPM yang tidak dapat skor yang baik seperti saya, ataupun tidak dapat menyambung ke mana-mana universiti, menyebabkan kita rasa depresi. Ya, saya sendiri saya rasa depresi. Yang kedua pula, saya berasa malu bertemu dengan rakan-rakan karena sebahagian rakan-rakan saya yang telah mengambil STPM telah berjaya masuk ke Universiti Awam ataupun menyambung ke ijazah. Sampai satu tahap saya merasakan diri saya ini yang saya tidak dapat menyambung lagi untuk belajar, dan saya menerima kesilapan itu, dan saya rasa saya tidak mempunyai masa depan yang cerah, dan saya telah membuat keputusan pada waktu itu untuk tidak akan menyambung ke mana-mana pelajaran lagi. Kemudian usaha yang saya lakukan sewaktu saya tahu saya tidak dapat menyambung ke universiti mana-mana, saya terpaksa untuk bekerja di bahagian construction, yaitu bahagian site, membantu ibu dan ayah saya, dan saya juga berkebun, yaitu monoregata, sebab itu adalah sumber pencaharian atau sumber yang duit yang ada yang tidak perlu saya minta dengan ibu bapa. Saya yakin bahwa dengan duit yang saya ada itu saya boleh membantu dengan ibu bapa saya. Sebab saya sadar pada masa itu saya memang tidak akan dapat masuk ke mana-mana universiti, dan saya rasa saya adalah orang yang sangat-sangat bodoh. Itu perasaan saya masa itu. Saya memang betul-betul depres. Kalau bagaimanapun tidaklah saya akan bunuh diri, tetapi saya tetap akan berusaha untuk membuat perkara-perkara yang baik. Sampai satu tahap di mana saya tidak mampu untuk berjumpa dengan keluarga, apalagi waktu family gathering, karena soalan yang paling saya takut adalah bila mau sambung belajar. Semua pun rasa begitu kan, bila mau sambung belajar. Namun atas kesabaran saya, titik mula perubahannya adalah kawan saya sendiri, yaitu Muhammad Hafiz, yaitu anak guru besar SK Pantai, telah memperkenalkan saya satu universiti yang dimana boleh menerima pelajar-pelajar seperti saya ini yang gagal, tidak mempunyai kelulusan akademik yang
tinggi untuk masuk ke mana-mana universiti awam yang dipanggil sebagai program Destiny Anak Bangsa di UiTM. Di dua bidang yaitu Prasains dan Praperdagangan. Memandangkan saya bukan dari pure science yang mengambil Praperdagangan, dan saya berjaya mendapat pointer 3.8 setelah habis pra-diploma itu dan masuk ke Diploma Sains Pentadbiran Awam. Dan Diploma Sains Pentadbiran Awam itu saya berjaya masuk di UiTM Cawangan Sabah yang berada di kampus KK. Dan syukur pada tahun 2016 saya berjaya menamatkan studi saya yaitu Diploma dalam Sains Pentadbiran Awam. Kemudian saya ingin menyambung pelajaran seperti rakan-rakan saya lain untuk ke peringkat universiti. Tetapi satu lagi cobaan yang saya dapat adalah kerana muid saya gagal. Kerana pada waktu STPM saya ambil, muid yang saya dapat hanyalah band 1. Band 1 itu tidak boleh untuk sambung ke peringkat seterusnya di bahagian ijazah, dan menyebabkan saya hampir murung lagi kerana sudahlah saya dalam STPM saya sudah sayang masa. Kemudian saya sayang masa dalam 1 tahun 6 bulan. Kemudian dalam peringkat menyambung dari diploma ke ijazah pula, saya terpaksa lagi spend 1 tahun untuk masuk ke bahagian degree. Dan syukur saya dapat band 4. Kemudian dengan bangganya saya terus sambung ke peringkat ijazah sarjana muda. Dan syukur setakat ini saya sudah mampukan pengajian saya di ijazah sarjana muda UiTM pada tahun 2019. Yang saya ingin katakan di sini kepada anda semua di luar sana, jika anda gagal, bukan itu adalah penamat bagi anda. Kerana ingat satu kata dari Thomas Alva Edison yang mengatakan bahawa saya gagal mencipta lampu bukan maksudnya saya gagal untuk mencipta lampu tersebut, tetapi saya hanya gagal mendapat tahu bahawa 1000 cara itu adalah tidak mampu untuk membuat mentor lampu. Ini bermaksud walaupun kita gagal, kita mampu untuk motivasi diri kita. Yang kedua ialah apabila kita gagal, kita jangan merasa diri kita tidak mempunyai apa-apa peluang lagi, kerana ini adalah bukti kepada diri saya sendiri. Kepada anda di luar sana, apabila anda gagal, jangan putus asa. Atas segala kesabaran yang ada dengan saya, Tuhan telah anugerahkan saya 3 interview, yaitu 1 dari SP8 dan 1 lagi daripada GPA, dan 2 daripada SP itu saya tidak dapat rezeki. Mungkin itu bukan rezeki dari Tuhan bagikan kepada saya dan saya akur. Dan yang 1 interview saya dapat dan telah ditempatkan di bawah Kementerian Pembangunan Keluarga Wanita dan Masyarakat, dan ditempatkan di bawah agensi Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara. Dan sekarang syukur saya sudah mendapat kerja. So oleh itu di sana, kepada anda yang gagal STPM, jika anda gagal ada banyak cara lagi untuk berjaya. So setakat ini saja guys. Terima kasih guys kerana memberi masa saya untuk bercerita berkaitan dengan kegagalan diri saya sendiri, sebab saya percaya ada ramai lagi yang gagal di sana sama seperti saya. Tetapi jangan risau, dengan kegagalan yang kita ada itu kita mampu untuk mengatasi kegagalan untuk mencapai satu tahap kejayaan yang lebih baik. So, terima kasih kepada semua, dan kepada yang baru menonton video saya ataupun baru masuk ke channel Steady, tekan lonceng dan tekan subscribe agar saya mempunyai semangat untuk memberi banyak video kepada anda. Sekian dan terima kasih.